Assalamualaikum guys. Kembali lagi kepada Gaming with Akif. So hari ni Akif akan main Escape apa eh? Dah lupa dah nama game ni. Tapi nanti Akif akan bagi link ni dekat bawah ya. Escape the Dentist Obiot. This dentist is mad. Let's find a way out of here. Oh ini dentist dia. Oh. Asal muka macam tu eh? So, dia kena main. Okay, easy. Oh, apa ni? Bak gigi apa? Macam easy je. Uish, tengok doktor sampai berdarah eh. Hey, apa yang nasib? Sebab tu tengah lari. Apa pula ni? Okay, burst gigi. So, siapa tak pernah gosok gigi ni? Jujur dengan Akif, siapa tak pernah gosok gigi? Gosok gigi setiap hari. Gosok gigi setiap hari sebab banyak bakteria dekat mulut kita. So, kita kena bersihkan ni. Ada masalah. Gigi hitam. Ha, itu sebab kenapa makan gula-gula dia banyak. Terus gigian tail floss. What is that thing? So, Akif nak tanya ni. Korang jumpa doktor gigi berapa bulan? Oh, kita dah masuk dalam mulut je. Great. We have been eaten by that giant. Well, there only one way out. Woi, ni dekat dia. High five. Tak gongsa pun. Okay, dia mau. Jadi itu jantung ke? Allah. Terjatuh. No. Alamak. Ish, terlebih pula. Hey. No. Dia lagging, susah nak lompat. Ha, dia lagging. Apa bila dia lagging, susah nak lompat tu. Dia lagging. Tolong lompat. Hey, kita kat mana ni? Stage 9. Tolong lompat, jangan lag.
jelek game juga. Aku tak paham ah. Sikit lagi. Apa sebab tak lompat? Tolonglah lompat. Tolonglah lompat. Sikit lagi, sikit lagi. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Yes! Alhamdulillah. Dapat juga lompat. Eh, apa sebab tak laju ni? Yeah. Alamak. Ya, lebih. Alamak. Tangan aku dah berpeluh ni. Au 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 au. Dia ganggu. Allah, hey, apa saja pula pergi situ. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ambil aja dulu lom. Lompat, lompat, lompat. Kau tak kena lompat. Tolonglah lompat, tolonglah lompat. Teleb, teleb, ya, terlajak pula. Yes, yes. Ush. Yeah. Ush. No. No. Allah. Susah ni kasi. Aduh. Aduh. Ay, apa sa tanah lompat? Au. Oh.
Alamak, apa saja tergelincir kat situ? Oh, sorry ada gangguan kat situ. Boleh tak bagi, boleh tak bagi aku lompat? Ha. Ya. Boleh sakit mental lah Kif. Ha, lompat. Ha. Apa susahnya? Susah. Dah berapa kali dah Aki cuba ni. Tapi mungkin dah lebih 10 kali ni. Aki betul tu give up lah. Aduh. Lompat ya. Okey jap. Dia nak bagi Akif ngompat ke? Berapa kali dah? Susahnya. Tak boleh skip ke? Okay lah geng, Akif pun dah give up dah dengan benda ni. So Akif tamatkan video kat sini ya. Yeah. So jangan lupa like, comment, share and subscribe channel Akif Gaming, which Akif ya. Yeah. So nantikan video terbaru Akif ya. Yeah. Okay, itu dia. Bye. Assalamualaikum.